Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang kepada semua audiens kita untuk sesi bicara kita pada minggu ini bertajuk kecederaan saraf tunjang dan wanita. Bersama-sama kita pada pagi ini ialah masa ya menjemput seorang tetamu yang istimewa ya dan tidak asing lagi di kalangan SCI members kebanyakannya memang pernah berjumpa dengan beliau dan juga pernah menjadi pesakit beliau dan juga sering berhubung dengan beliau untuk sentiasa bertanya tentang isu-isu yang berkaitan dengan SCI. Jadi pada pagi ini, Alhamdulillah kita berkesempatan lagi untuk membicarakan satu topik kecederaan saraf tunjang dan wanita dengan menjemput seorang yang sangat istimewa iaitu Profesor Dr. Nazira Hasnan. Beliau merupakan pengarah Pusat Perubatan Universiti Melaya dan juga merupakan pakar perunding perubatan pemulihan. Dan izinkan saya serba sedikit memberi pengenalan tentang beliau. Beliau merupakan lulusan MBBS Master Rehabilitation Medicine daripada UM dan PhD beliau daripada Universiti Melaya dan juga University of Sydney, Australia. Beliau merupakan rehabilitation physician dan special interestnya adalah dalam bidang spinal cord injury medicine dan rehabilitation. Juga beliau terlibat dalam assistive technology for rehabilitation with expertise in functional electrical stimulation issues in women with PWDs, person with disability, dan juga promotion of physical activity in PWDs. Dan sekarang ini beliau fokus on role as director sebagai pengarah dan juga akademik di Academic Medical Center University Melaya Medical Center UMMC yang merupakan Malaysia's premier teaching hospital dan beliau juga merupakan ibu kepada empat orang anak dan kita pun sebenarnya teruja bagaimana beliau maintain dengan kejelitaannya dan juga kesihatannya dan happy go lucky-nya ya. Tanpa melengahkan masa lagi, saya dengan segala hormatnya mempersilakan Prof. Dr. Nazira untuk meneruskan sesi bicara khas beliau pada pagi ini, kecederaan saraf tunjang dan juga wanita. Dan sebelum itu, ya, saya mohon pada ahli-ahli yang ada, yang hadir untuk mengisikan borang kehadiran melalui link Google Form yang akan diberikan oleh urusjia sebentar lagi di dalam chat box dan sudi-sudikan diri anda untuk mengisi borang kehadiran supaya kami untuk tujuan rekod kami dan selamat berhujung minggu dan juga selamat mendengar. Dipersilakan doktor. Terima kasih Puan Hamidah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Saya benar-benar gembira dapat meluangkan masa pada hujung minggu saya ini untuk bersama-sama ahli masa dan semua yang tune in kepada FB Live pada hari ini. Saya juga ingin mengucapkan tahniah kepada masa kerana berjaya untuk merealisasikan cadangan untuk menjalankan aktiviti-aktiviti sepena sambutan SCI Day pada tahun 2021. Pada untuk pengetahuan semua, kita telah merayakan sambutan SCI Day pada 5/9 semenjak 5-6 tahun yang lalu ya Riza, kalau saya tak lupa, kalau saya tak silap. Dan setiap tahun kita cuba menjalankan aktiviti-aktiviti untuk untuk create awareness, untuk mengingatkan kita sendiri tentang keperluan-keperluan dan juga perjuangan mereka yang mengalami spinal cord injury. Pada dahulu kita membuat aktiviti-aktiviti yang fizikal,
agak sosial. Tetapi semenjak pandemik COVID-19 ini, kita terpaksa mengubah cara kita menjalankan aktiviti kita. Pada tahun lepas, kita ada buat acara pada 15.9 perkongsian dari mereka yang mengalami spinal cord injury dan juga pakar-pakar. Pada tahun ini, kita ingat kita nak buat sesuatu yang lebih menyeluruh dan lebih komprehensif, di mana kita akan merayakan SCI Month, ya, Basri, Rizal dan Puan Hamida, dan kita akan mulakan perayaan tersebut dengan mengadakan talk sebagai hari ini, dan saya yang pemulanya lah, dan setiap minggu sehingga 15.9 kita akan ada aktiviti-aktiviti talks dan juga perkongsian. Saya sebenarnya hari ini walaupun topiknya ialah saya memberi talk on wanita dan SCI, tapi sebenarnya talk saya hari ini akan bersama-sama dengan wanita-wanita cekal dan jelita, dan nanti kita akan tunjukkan, ya. Okay, so saya share screen sekarang. Dah share screen kan? Boleh? Tak, Prof kena share sekali lagi. Kena share sekali lagi, ya. Okay. Okay. Okay, kita campur-campur, ya, bahasa Malaysia dengan bahasa Inggeris. InsyaAllah nanti kalau ada soalan-soalan, kita tunggu di penghujungnya. Dan siapa yang nak tanya dalam chat box pun boleh buat demikian. Okay, kenapa saya pilih tajuk ini? Saya pilih tajuk ini sebab sebenarnya saraf kecederaan saraf tunjang tu kita dah banyak di-highlightkan, dah banyak diperkatakan. Tapi kadang-kadang kita terlupa yang dalam kecederaan mereka yang mengalami kecederaan saraf tunjang tu ada kumpulan-kumpulan yang mungkin memerlukan lebih pengajaran disebabkan keperluan yang khas. Antaranya ialah kanak-kanak yang mengalami spinal cord injury, penuaan dengan spinal cord injury. Saya rasa nanti kita ada session, kan, macam mana nak memastikan yang kita ready untuk proses penuaan bersama spinal cord injury. Tetapi selain daripada itu, antara kanak-kanak dengan antara orang tua tu ada juga keperluan khas untuk wanita yang mengalami spinal cord injury. Sebab wanita yang mengalami spinal cord injury ni, mereka ada keperluan khas di mana mereka boleh mengandung, boleh ada anak, dan role mereka sebagai wanita di dalam masyarakat agak berbeza dibandingkan dengan lelaki. Dan saya sangat teruja yang ramai juga lelaki yang attend hari ini. Maknanya sokongan yang diberikan kepada wanita-wanita yang mengalami ASI adalah sangat tinggi. So, dan inilah the beauty of having a peer support group, kerana anda bukan saja disokong oleh rakan-rakan wanita SCI tetapi juga rakan-rakan SCI yang lain. Okay, ini adalah data daripada apa tu, international data, di mana nisbah lelaki dan wanita yang mengalami SCI adalah 4 dalam 1. So lebih ramailah lelaki yang mengalami SCI, dan mungkin ini disebabkan oleh lelaki lebih banyak aktiviti-aktiviti yang lasak, lebih banyak terlibat dalam kebangan jalan raya dan sebagainya. Tetapi dengan permodenan, dengan advancement, industrialization, kita panggil, nisbah ini semakin mengecil. Mungkin di negara-negara yang lebih maju, nisbah ini dalam 3 dan 1. Dan disebabkan ini, kumpulan wanita yang mengalami SCI adalah satu kumpulan yang minoriti dan kadang-kadang rasa terpinggir, sebab bila mereka menjalankan aktiviti rehabilitation, program pemulihan tu ada yang mengatakan dia macam it's all for everyone, tak ada khas untuk wanita, sedangkan wanita memerlukan isu-isu yang tersendiri.
dan ramai yang kata mengalami diskriminasi, mungkin tidak di hospital tetapi di luar sana oleh komuniti dan kadang-kadang oleh keluarga sendiri. Dan ramai yang mengatakan mereka memerlukan rawatan yang diperibadikan, individualized care, sebab tidak semua orang sama, tidak semua orang yang mengalami SCI pada level yang sama ada masalah-masalah dan isu yang sama, dan tidak semua wanita yang sama. Jadi mereka mengharapkan personalized care, dan mereka mengharapkan yang pakar-pakar perubatan, pakar-pakar perubatan pemulihan, tim yang akan memberi perkongsian mereka bersama saya. Isu-isu wanita SCI ini saya rasa ada banyak. Sebagai seorang wanita SCI, saya sendiri mengalami SCI ini semasa berumur 21 tahun. Semasa saya belajar di peringkat ijazah di Universiti Malaya, saya mendapati ada isu keyakinan diri kerana pada mulanya apabila mengalami kecederaan di bahagian saraf T10 hingga L2, saya mempunyai isu incontinence, saya mempunyai isu dari segi tidak boleh berjalan seperti sebelumnya. Jadi saya dapati ada banyak perkara yang saya tidak dapat lakukan dan banyak sangat halangan-halangan yang menyebabkan saya merasa rendah diri, tidak mempunyai kepercayaan diri sendiri dan rasa macam tidak berguna dan sebagainya. Apatah lagi ya isu untuk berumah tangga pada masa itu saya pun tidak yakin sekiranya saya boleh berkeluarga, mempunyai anak dan sebagainya ya. Dan isu-isu ini saya rasa akan dialami oleh wanita-wanita SCI, terutamanya mereka yang bagi mereka yang belum berumah tangga contohnya, apabila mengalami SCI mereka akan mempunyai isu untuk mempunyai kepercayaan untuk sama ada mereka boleh berkeluarga atau tidak ya. Selain daripada itu, apabila mereka dah boleh berkeluarga ataupun mempunyai rezeki untuk berkeluarga, mereka akan punya isu untuk apa nama ni, sama ada mereka boleh membesarkan anak-anak ataupun tidak ya, dan juga penerimaan dari segi ahli-ahli keluarga yang lain dan juga ahli-ahli keluarga sebelah suami dan sebagainya ya, ahli keluarga jauh. Alhamdulillah dari aspek itu saya telah melaluinya dan saya rasa alhamdulillah saya punya rezeki yang baiklah. Dan ditambah lagi ya, sekiranya wanita SCI itu mempunyai career ya, maknanya kerjaya, dia akan mempunyai isu bagaimana untuk manage dari segi keluarga, dirinya sendiri pun perlu dijaga dan di maintain ya. Maintain maksudnya dari segi kesihatan, dari segi pengurusan diri. Of course kalau kita ni SCI dan mempunyai level-level yang tertentu dari segi nak menguruskan diri sendiri pun mengambil masa berbanding dengan wanita yang tidak mempunyai SCI, wanita yang berupayalah maksudnya kan. Dan of course dari segi bagaimana kita nak maintain kesihatan ya, tahap kesihatan agar sentiasa sihat, tidak dapat mengelakkan pressure sores, dapat mengelakkan dari segi masalah infection, terutama sekali infection kencing dan juga sebagainya ya. Jadi ini adalah antara lain isu-isu yang dihadapi oleh wanita-wanita SCI lah saya kira
Dan untuk diri saya sendiri, saya telah melalui proses ini lebih kurang 22 tahun dan alhamdulillah saya pun telah mula adapt dengan perkara-perkara tersebut dan saya dah tahu bagaimana untuk manage dari segi pengurusan bagaimana nak ke tandas, ya, bagaimana saya nak minum banyak mana, saya buang banyak mana, dan apabila saya sibuk bekerja ataupun menguruskan anak-anak, saya schedulekan masa-masa berkenaan untuk saya aturkan. Jadi saya kira perkara-perkara ini adalah isu-isu yang perlu dipahami oleh wanita-wanita SDI dan perlu mendapat pendedahan serta pengetahuan yang lebih banyaklah melalui pembacaan, perkongsian dan juga pendedahan lebih ramai di kalangan wanita-wanita yang mempunyai SDI untuk mereka dapat menjalani kehidupan yang lebih berkualiti setanding dengan wanita-wanita yang bukan SDI ataupun wanita-wanita yang bukan orang berupaya secara. Terima kasih Amida, dan kita dengarkan apa yang diperkatakan oleh Puan Hamidah tentang perasaan rendah diri pada peringkat asalnya. Banyak pertanyaan-pertanyaan tentang boleh berkeluarga, boleh ada anak atau tidak, dan semuanya ini boleh di pertanyaan-pertanyaan ini boleh dijawab dengan education program, counseling yang diberikan dan juga perkongsian seperti yang kita ada pada hari ini. Seterusnya kita menuju ke slide yang sebelah, dan apa yang saya nak highlight sini ialah kebanyakan wanita yang mengalami SCI ini mengalami semasa usia muda, dan usia muda ni di mana orang putih kata childbearing age, berpotensi untuk mempunyai anak. Dan selain itu, isu-isu berkenaan kesihatan wanita adalah sangat penting untuk dikenal pasti, dan sekiranya untuk SCI juga terdapat isu-isu kesihatan yang khusus dan unik untuk wanita. So you all are SCI warriors, ya, yeah? Tak kira lah wanita ataupun lelaki. Okay, mari kita tengok sikit ada tak perbezaan antara lelaki dan wanita yang mengalami spinal cord injury. Sebab mendapat spinal cord injury, kebanyakan lelaki mendapat spinal cord injury sebabkan kemalangan. Macam saya cerita tadilah, mungkin banyak aktiviti lasak, banyak di negara-negara industrialized country, kemalangan, road crashes, setengah tu disebabkan pekerjaan, industrial accident yang menyebabkan jatuh dan sebagainya, lebih melibatkan lelaki. Tentang penggunaan ubat, didapati bahawa wanita lebih cenderung menggunakan ubat, contohnya untuk bowel program, berbanding dengan lelaki. Dan juga didapati bahawa kalau wanita itu, wanita yang mengalami SCI, mempunyai carer atau penjaga, biasanya adalah ahli keluarga dia, bukan suami yang menjaga dia. Tapi kalau lelaki yang mengalami SCI, biasanya kebiasaannya isteri yang menjaga. Mungkin disebabkan role lelaki di dalam keluarga based on tradisi dan budaya yang diamalkan. Kenderaan juga, tentang kenderaan, didapati lelaki lebih independen, lelaki lebih banyak bawa kereta. Dan ini yang saya dapat ni adalah data-data yang daripada international data, daripada negara yang maju, dan kita harap trend begini lebih bertukar dan lebih neutral, memandangkan sekarang negara-negara lebih industrialized dan wanita telah diberi kepercayaan untuk menjalani segala aktiviti-aktiviti yang mana lelaki juga boleh buat, kan. Studies ini juga menunjukkan lelaki lebih aktif, lagi ramai yang merokok, dan lebih banyak risiko untuk patah anggota selepas SCI. Maksudnya lebih banyak jatuhlah dan patah tangan dan sebagainya. Wanita pula lebih cenderung mengalami masalah sakit-sakit otot dan tulang selepas spinal cord injury. So pain post spinal cord injury lebih tinggi di kalangan wanita.
dan pain ini mungkin terdiri daripada musculoskeletal pain ataupun neuropathic pain. Tetapi secara amnya, kebanyakan wanita dan lelaki mengalami isu-isu berkenaan SCI yang serupa dan mengamalkan prinsip penjagaan diri yang serupa. Untuk mereka yang mengalami SCI, kita tahu akan ada isu berkenaan tulang, akan mengalami osteoporosis, iaitu tulang rapuh. Setengah kata rebut tulang kan? The evidence menunjukkan ianya adalah lebih cenderung kepada wanita. Dan kenapa terjadinya osteoporosis, kenapa terjadinya rebut tulang ataupun tulang rapuh ni? Ini disebabkan untuk semua orang, tulang kita itu kuat bila ada tekanan. Bila kita berdiri itu adalah tekanan kepada tulang kita dan itu menyebabkan kekuatan kepada tulang. Dan bila duduk di atas kursi roda, tiada tekanan kepada tulang kaki dan disebabkan itu lebih cenderung mengalami osteoporosis. Dan ini telah dibuktikan dengan research dalam osteoporosis, bukan saja di dalam wanita tetapi juga lelaki juga. Dan dalam wanita, bila mengalami menopause, kekurangan hormon estrogen akan menerukkan lagi keadaan osteoporosis ini. Dan osteoporosis ini terjadi dengan lebih cepat selepas terjadinya menopause dalam wanita. Dengan itu, wanita mempunyai risiko yang lebih tinggi untuk mengalami patah tulang dengan insiden jatuh ataupun kecederaan remeh. Kadang-kadang macam tu je pun yang saya dengar boleh ada patah tulang. Dan ini disebabkan oleh osteoporosis. Dengan itu, kalau anda semua ingat antara bila mengalami training untuk menggunakan kursi roda, salah satu benda yang kita ajar ialah bagaimana untuk jatuh dengan selamat. Dan kenapa kita kena ajar jatuh untuk selamat? Untuk mengurangkan risiko patah tulang yang teruk dalam anda semua. Selain daripada itu, isu berkenaan kulit. Research menunjukkan insidence luka tekanan adalah lebih rendah di dalam wanita. Dan mungkin ini disebabkan oleh tissue composition wanita di mana terdapatnya lebih tinggi fat distribution di dalam wanita. Tetapi studi juga menunjukkan sekiranya terjadi luka tekanan dalam wanita, ianya adalah lebih serius. Dan risiko ini meningkat semasa mengandung ataupun selepas menopause. Dan ini adalah berkait rapat peningkatan berat badan dan juga perubahan pada tekanan semasa duduk. Selain itu, isu-isu khas pada wanita adalah penjagaan pundi kencing. Kita tahu bahawa CIC adalah gold standard. Dan saya rasa ramai antara anda-anda di sini menggunakan CIC, teknik CIC. Tetapi untuk mendengar to practice CIC untuk mereka wanita yang mengalami SCI adalah lebih mencabar di sudut anatomi. Perlu ada kedudukan posisi khas untuk menjalankan CIC ini. Didapati juga insiden UTI adalah lebih tinggi sekiranya wanita mengalami SCI itu menggunakan CBD berbanding dengan CIC. Dan saya rasa ini adalah antara yang diajar dalam SCI education yang kita berikan semasa semua mengalami menjalani program pemulihan. Selain daripada itu, incontinence. So bila mereka yang mengalami spinal cord injury mengalami incontinence, kita kata mereka dah buat CIC kan, ataupun mereka dah buat dah pasang CBD. Tapi ada juga incontinence, ada leaking katanya. So biasanya kita kata, oh leaking tu mungkin ada UTI, mungkin ada overactive bladder, nak kena makan ubat, nak kena check pressure bladder tu, takut pressure tu tinggi. Tetapi dalam wanita kita juga kena ada mengingati bahawa ada isu-isu lain, mungkin kerana otot pelvis yang tidak kuat dan tegang. Dan ini lebih serius bila wanita itu telah mengalami menopause. Otot dah tak tegang lagi. Kita panggil pelvic muscle laxity. Dan kadang-kadang boleh mengalami keadaan
yang dikatakan radang uretra dan vagina, atrophic urethritis atau vaginitis yang dialami oleh mereka semasa setelah menopause. Dan isu ini kadang-kadang orang malu nak cerita, tapi ini boleh dibangkitkan semasa konsultasi follow up di klinik-klinik sebab bukan tidak ada cara untuk mengatasi isu ini. So mesti highlight bahawa ada masalah-masalah ini, dan kita juga mesti tahu yang ada faktor-faktor lain selain daripada faktor yang biasa yang diperkatakan seperti UTI dan overactive bladder. Tentang usus juga tak ada apa yang khusus dalam dari segi wanita dan SCI, kecuali mungkin semasa kedatangan haid mungkin susah sikit nak buat penjagaan diri dari apa tu dari sudut bladder and bowel ni, dan telah evidence dah menunjukkan bahawa semasa mengandung terdapat isu-isu sembelit pada wanita SCI. Tetapi isu ini adalah isu semasa yang timbul untuk semua wanita yang mengandung juga. Selain itu, isu-isu berkaitan hormon dan isu women's health lah katakan, ya, isu gynecology. Untuk kanak-kanak yang mengalami SCI sejak muda, bilakah mereka akan dapat haid atau kita sebut perkataan menaki, tiada perbezaan sebenarnya antara mereka yang mengalami SCI atau tidak mengalami SCI. Haid datang pada waktu yang agak sama bila dibandingkan dengan mereka yang tiada SCI. Tetapi untuk mereka yang mempunyai spinal bifida, 12-16% mengalami haid lebih awal. Untuk mereka yang mengalami spinal cord injury setelah dewasa, setelah adanya haid, telah report mengatakan mereka tidak mengalami haid. Haid tu macam terganggu sedikit, terkejut. Mungkin dalam 3-6 bulan, haid tu tak datang selepas acute spinal cord injury. Dan selepas tu haid tu akan datang kembali. Dan dia akan kembali dalam apa keadaan normal dalam 89% wanita. Dan kitaran haid adalah tidak terjejas. Dan apakah maksud ini? Maksudnya adalah wanita boleh mengandung, kesuburan tidak terganggu. Okay? Dan wanita-wanita yang mengalami SCI tidak terlepas dari premenstrual syndrome. Dan kadang-kadang PMS ini agak lebih teruk dalam wanita SCI kerana selain daripada premenstrual syndrome yang macam bloated lah dan sebagainya dalam wanita-wanita lain, mereka juga mengalami spasm, lebih spasm bila nak datang period tu. Setengah tu tahu, oh period saya nak datang, spasm saya makin tinggi, spasm saya makin banyak. Pundi kencing mungkin lebih aktif semasa sebelum nak datang haid dan juga semasa haid. Dan autonomic symptom seperti panas badan lah, apa temperature tak terkawal, ataupun debaran, mungkin sweating dan sebagainya, rasa nak pintam, meningkat sebelum mendapat haid. Dan macam saya kata tadi, bila ada haid tu ada mungkin ada perubahan pada bladder dan bowel, dan terdapat cabaran dalam menjaga kebersihan. Menopause ataupun putus haid sama juga antara wanita dan yang mengalami SCI dan yang tidak ada SCI. Tetapi simptom-simptom premenopausal tu kadang-kadang dia macam kita tak pasti, ini simptom AD ke, ada jangkitan kuman ke, adakah ini masalah kawalan suhu badan ataupun ini adalah masalah-masalah sebab kita nak nak akan mengalami menopause. Mungkin tidak jelas di situ. Dan setelah menopause, macam saya kata tadi, pengurangan tahap estrogen akan menyebabkan terjadinya osteoporosis dengan lebih cepat, kulit dah kurang anjal, dapat isu incontinence yang macam saya cerita tadi, dan kesihatan jantung juga akan terganggu. Untuk mengawal ataupun untuk mengurangkan risiko-risiko kejadian ini selepas menopause, adakah ubat yang kita boleh beri?
ada, iaitu terapi penggantian hormon ataupun HRT. Tetapi HRT ni ada risiko untuk venous thrombosis, apa, embolism, dan dia ada risiko darah beku. Jadi kita terpaksa lihat sama ada selamat atau tidak selamat. Tetapi yang penting, orang yang mengalami SCI, wanita yang mengalami SCI perlu tahu ada ubat untuk diberi dan boleh berbincang dengan pakar anda, dan kita tengok sama ada risiko dan juga kebaikannya yang mana yang lebih tinggi, dan kita berikan kepada wanita SCI itu autonomi untuk membuat keputusan sama ada ini adalah yang terbaik untuk dia. Dan bila haid tu nak pakai apa? Nak pakai tampon ke? Nak pakai pad ke? Kita biasanya kita tak galakkan pakai tampon sebab isu-isu deri rasa yang terganggu, kan? So, jadi sekiranya kalau ada sakit ke dan sebagainya, ataupun tampon tu dah terkeluar ke dan sebagainya, orang yang mengalami SCI tu tidak tahu, tidak perasan. Jadi kita lebih menggalakkan pemakaian sanitary pad yang biasa. So, macam saya sebut tadi, kalau dalam SCI acute, haid akan terbantut selama 3-6 bulan, dan selepas tu kembali normal, kitaran pun normal seperti sebelum SCI. Dan oleh itu, kesuburan tidak terjejas dan semua perlu peka mengenai pencegahan kehamilan. So, mereka yang mengalami spinal cord injury boleh hamil. Dan oleh itu, perkara-perkara tentang kesuburan dan kehamilan ini perlu diceritakan, perlu dibincangkan sebelum discharge, sepatutnya dijadikan sebagai sebahagian daripada program pemulihan. Dan kita kena cerita tentang kontraseptif, macam mana nak mencegah kehamilan, dan bila nak tahu sama ada ready or not nak untuk ada anak, untuk hamil dan untuk ada anak. Dan tentang kontraseptif, apa jenis kontraseptif yang ada, apa dan apakah risiko untuk pengambilan kontraseptif yang ada, nak pakai alat dalam rahim, ada dia punya apa tu risiko dia, kalau sakit, kalau ada jangkitan, mungkin orang yang mengalami spinal cord injury tak tahu sebab dia terasanya terganggu. Nak makan pil ke, nak pakai patch ke, nak guna injection ke, ada risiko-risiko yang tertentu. Dan untuk biasa kebiasaannya, ramai yang menggunakan kondom untuk partner dia lah yang lelaki. Tetapi kita kena tahu juga kalau orang tu ada spinal bifida, kena gunakan kondom yang latex free. Dan juga ada juga penggunaan diaphragm ataupun cup untuk diletakkan di dalam vagina untuk wanita untuk pencegahan kehamilan. Dan ini juga kita recommend untuk wanita-wanita SCI kita. Dan untuk mereka yang telah tutup dah complete dia family ataupun memang tidak bercadang untuk ada anak, dan ataupun kalau mereka mengandung, ianya adalah risiko yang sangat kuat untuk mereka, kita boleh consider untuk membuat tubal ligation. Isu seksualiti. Seksualiti dan seks tu berbeza, kan? Seks itu satu adalah gender, lelaki dan wanita. Seks lagi satu adalah activity sexual. Tetapi seksualiti itu adalah sesuatu yang dialami oleh individu itu. Sexuality of a man, sexuality of a woman. Dan perubahan seksual di dalam wanita selepas mengalami spinal cord injury memang ada gangguan dan memang ada perubahan. Ada yang mereportkan tentang keinginan seks dan kerangsangan adalah terganggu. Ada gangguan pada deri rasa di kawasan genital atau kawasan kemaluan. Ada perubahan dalam lubrikasi dalam alat kelamin. Ada perubahan dalam kepuasan nafsu dan syahwat pada mereka. Dan ini adalah isu-isu yang sangat peribadi, yang kadang-kadang wanita yang mengalami SCI malu untuk bercerita, malu untuk bertanya. Saya nak tekankan kat sini, tidak perlu malu, tidak perlu rasa tidak selesa
sebab ini adalah isu-isu yang sangat penting kerana ini melengkapkan wanita itu. A woman's sexuality completes her, dan sama juga seperti lelaki. Dan tidak perlu untuk ada pasangan untuk bercerita tentang isu-isu sexuality. Dan pada kami, mereka yang merawat pesakit-pesakit spinal cord injury, untuk tim-tim rehabilitation yang merawat pesakit spinal cord injury, kita selalu kena remind each other yang kita perlu peka dan kita perlu offer. Kita tak perlu tunggu. This is isu yang kita perlu offer untuk dibincangkan. Dan kita boleh mengadakan counselling secara individu. Dan bila kadang-kadang counselling secara berkumpulan tu ada peer support kan, wanita sama wanita, lelaki sama lelaki, dan boleh menceritakan tentang pengalaman masing-masing dan juga soalan-soalan yang kadang-kadang pakar dalam perubatan tidak terfikir dan boleh dibincangkan bersama. Dan isu seksualiti ini dibincangkan dalam konteks yang berlainan, dalam fasa-fasa yang berlainan. Daripada segi fasa acute, kita bincang hal-hal lain. Bila proses penuaan, kita kena cerita pasal menopause dan sebagainya kan. Jadi fasa berlainan perlukan counselling yang secara individu yang berlainan. Dan kena khusus kepada peringkat usia. Dan ada research yang telah dijalankan oleh Prof. Julia dan master student kita pada 2011 dahulu yang mengatakan wanita kurang mendapat counselling seksual. Dan dan saya harap selepas 10 tahun keadaan ini telah berubah, dan pakar-pakar rehabilitasi dan juga tim-tim rehabilitation dapat mengenal pasti bahawa isu ini adalah isu yang penting untuk semua yang mengalami spinal cord injury. Sexual counselling bila dijalankan, ianya lebih kepada aktiviti tentang aktiviti perhubungan seks. Jadi ianya tidak tertumpu kepada mereka yang dah kahwin, tidak tertumpu kepada mereka yang dah ada pasangan. Isu sexual counselling ni melibatkan wanita dan identiti mereka, melibatkan isu-isu haid, isu kesuburan, isu contraception, isu kemahiran, isu perhubungan apa tu dengan dengan partner dan suami dan sebagainya, tentang isu pencegahan penyakit berjangkit sebab risikonya sama dengan wanita yang lain, dan juga isu tentang sexual abuse kerana ini memang telah direportkan sebelum ini. So, identiti dan persepsi diri. Seperti yang Puan Hamidah cerita tadi, ada perubahan fizikal sehingga menyebabkan hilang keyakinan atau kepercayaan diri, hilang identiti sebagai wanita. Ada yang rasa identiti dia sebagai wanita telah tergugat sebab saya sekarang duduk di kerusi roda dan saya hilang keyakinan diri sebagai wanita. Kurang yakin dan image, rasa image tidak lagi menarik. Tetapi kita dah berjumpa dengan ramai rakan-rakan kita yang mempunyai spinal cord injury yang kita tahu image tidak menarik itu adalah sesuatu yang tidak perlu diperkatakan sebab it's up to the individual untuk membuat dirinya menarik. Dan ketidakupayaan. Ya? Tak dengar ke? Selain pada itu, ketidakupayaan fizikal boleh dirumitkan dengan perubahan fungsi badan seperti bladder dan bowel, dan ini menyebabkan wanita rasa macam my sexuality is affected because di situlah alat kelamin saya, dan di situlah saya tidak boleh mengawal alat kelamin dan juga bladder dan juga bowel saya. Ramai yang mengatakan susah mendapat teman hidup. Macam yang diperkatakan tadi oleh Puan Hamidah, cara-cara, dan kita perlu peka tentang ini, dan kita kena macam mana kita nak membantu diri kita. Kita kena memastikan penjagaan kesihatan yang baik, kita kena memastikan aktiviti fizik, menjalankan aktiviti fizikal, sukan boleh membantu juga, pengetahuan tentang spinal cord injury
kaunseling, kaedah relaksasi dan sebagainya boleh membantu untuk wanita meningkatkan persepsi diri dan meyakinkan diri mereka tentang kebolehan mereka sebagai wanita yang mengalami spinal cord injury. Dan mungkin boleh tengok role model yang ada untuk mereka yang baru mengalami spinal cord injury, tengok role model yang ada dan juga perkongsian bersama rakan-rakan SCI. Okay, kita dengar cerita daripada Sarah Jean pula. Hi, my name is Sarah and I've been an SCI patient for about 15 years. My level of injury is C5-C6. I'm a tetraplegic. I'm a mother to two beautiful but very handful girls, age 7 and 2. There are many challenges that I face being an SCI patient and as well as a mother with SCI. As an SCI patient, the challenges that I face are never ending. From the accessibilities of the country, of this country, right down to the mentality of its people. When I say mentality of the people, what I mean is, for example, like when I was pregnant, I had people asking me, how did I get pregnant? You know, it's, I mean, yeah, it's a ridiculous question to ask, let alone expecting me to answer them. You see, I've always said that, you know, I may be differently able, but I'm a human being. You know, I may have a limited mobility, but everything else inside functions just the same as any other person. If you think being an SCI patient is hard and tough, try being a mother with SCI. The challenges I face are mainly like I can't pick my child up or I can't chase them around when they are being naughty. But for me personally, it's more of an emotional challenge rather than a physical one. When I say emotional, what I mean is like for example, when my child cries, my first instinct is to run towards her and to see everything wrong, is anything wrong, and to comfort her. But because of my limited mobility, she's been comforted by someone else other than me. So it hurt. It did hurt for a while. But after some time, I tend to realize that, you know, they are there to help, not to take over my place. You know, at the end of the day, I am the mother to these girls. I am their mother, and nobody can take that title away from me. Besides that, my oldest went to school for the first time. I had all these thoughts of like, you know, like what if she feels embarrassed by me because I'm on the wheelchair? What if she's, you know, she's been picked on by a friend because I'm on a wheelchair, you know, and stuff like that. But someone told me, gave me very good advice saying that at the end of the day, as long as she knows that you try and you do your best every single day and you love her no matter what, that is all that matters. You know, it doesn't matter what other people think. And I live with that advice in my head, you know, every time when I have that feeling again, you know. My piece of advice to everyone out there is that, you know, who's living with SCI is that whatever that you put your heart and soul into it, you will definitely achieve it. God never gave you any challenges that he thinks that you can't handle. All you have to do is just put a little faith in him. And yeah, live every day like it's your last. So I hope it helps. Bye. Okay, itu penceritaan Sarah Jean. Terima kasih banyak Sarah. Dan kita dengar ya. So Sarah bercerita tentang pengalaman dia sebagai ibu
dan semasa mengandung orang macam tak percaya yang seorang yang kerusi roda mengalami spinal cord injury boleh mengandung, dan dia menceritakan tentang emotional challenge, di mana dia tak boleh nak dukung anak dia, dia tak boleh nak kejar anak dia, dan kadang-kadang rasa macam orang lain yang lebih banyak dengan anak dia. Dan bila anak dah mula sekolah pun, dia fikir adakah anak dia akan dibuli, adakah anak dia akan menghadapi masalah disebabkan dia di dalam kursi roda. Dan itu antara cabaran-cabaran yang dialami oleh ibu-ibu yang mengalami spinal cord injury. Jadi kita cerita pasal kehamilan, saya cakap tadi kesuburan tidak terganggu. Tetapi kadar kehamilan adalah rendah. Kenapa tu? Bukan kerana tidak subur, bukan kerana tidak boleh hamil, tetapi banyak kerana faktor secondary. Mungkin kurang aktiviti seksual, mungkin kurang berhubungan dan boleh sehingga tidak mendapat opportunity. Ada yang rasa takut, tidak mahu, rasa payah atau rasa terlalu mencabar atau dinasihatkan supaya tidak perlu dan tak payah, dan rasa seperti tidak ada sokongan daripada keluarga, tidak ada sokongan daripada masyarakat. Ada yang pernah sebut kepada saya tak mahu anak membesar tanpa ibu yang sempurna. Dan kita dengar penceritaan Sarah tadi, kita dengar penceritaan Hamidah tadi, tiada ibu yang sempurna pun sebenarnya. Dan yang penting, ibu tu sempurna di mata anak itu. Dan tapi ini adalah antara persoalan-persoalan yang dibangkitkan oleh wanita OKU dan tidak khas kepada wanita CI sebenarnya, wanita OKU. Kita nak tekankan di sini ialah kaunseling tu, kaunseling sebelum kehamilan adalah sangat penting. Perlu bersedia mental dan fizikal sebab akan ada banyak perubahan. Bukan saja perubahan fisiologi dan anatomi semasa mengandung, tetapi perubahan selepas itu, perubahan persediaan untuk menjadi role yang lain. Bukan saja nak kena jaga diri sendiri, macam Puan Midah kata tadi, diri sendiri pun nak jaga sebab keperluan nak jaga diri sendiri sebagai seorang yang mengalami SCI itu lebih daripada orang lain, nak bersiap tu lebih daripada orang lain. Ini nak jaga anak pula. Jadi persediaan tu sangat penting. Dan juga kena tahu sama ada sokongan daripada luar tu ada atau tidak, dan itu boleh membantu wanita-wanita membuat keputusan sama ada mereka mereka yakin atau tidak untuk menjadi seorang ibu. Untuk mereka yang spina bifida nak kena ambil folic acid untuk mengurangkan risiko terjadinya spina bifida kepada baby yang dikandung. Dan isu yang macam saya sebut tadilah, bila kalau mengandung nanti meningkatkan berat badan, jadi kurang aktif kan, suka untuk bergerak, dan ramai yang komplain hilang kedikarian, banyak nak kena tolong orang. Dan untuk mereka yang dah biasa sangat independen, rasa macam tercabarlah nak kena nak transfer, nak kena minta tolong orang, nak kena tunggu orang dan sebagainya. Dan kadang-kadang yang nak buat CIC, nak buat bowel dan bladder punya management tu yang sangat mencabar bila dah mengandung. Isu kelahiran pramatang insidennya agak tinggi di kalangan mereka yang mengalami spinal cord injury, dan oleh itu merupakan mereka memerlukan rawatan susulan yang lebih rapi, lebih frequent, dan juga memerlukan rawatan susulan multidisciplinary. Dan Nirina salah satu pesakit saya, dan ini masa Nirina dah memang nak bersalin dah, dan Rina pada ketika tu komplain kasut pun dah tak boleh pakai sebab kaki dia bengkak. Nak pergi kerja pun sekarang susah sebab nak transfer pun susah. Follow up-nya perlu multidisciplinary lah, selain daripada follow up di ONG, kena follow up di rehabilitation juga. Dan bukan saja doktor nak kena tengok, nurse dan physio OT nak kena tengok, nak sebab nak mengubah cara-cara, nak buat adaptasi cara-cara sebab sebab kehamilan tersebut.
dan antara apa tu komplikasi ataupun risiko yang dialami semasa mengandung ni, macam saya sebut tadi pressure sore atau kita panggil pressure injuries, urinary incontinence dengan UTI tu lebih tinggi semasa mengandung, constipation sembelit lebih tinggi, boleh kaki tu boleh bengkak, risiko untuk mendapat DVT lebih tinggi semasa mengandung untuk wanita ICI, untuk mereka yang level yang agak tinggi tak boleh nak rasa pergerakan janin, dan ini mungkin melibatkan keadaan anxious dan sebagainya kepada wanita tersebut. Dan kita boleh menasihati cara-cara untuk untuk mengurangkan anxiety ini dengan partner, suami boleh tolong bantu dan sebagainya. Isu-isu ubat mana yang nak boleh disambung, ubat mana yang nak kena berhenti dan sebagainya. Dan mereka yang punya level T6 ke atas mungkin ada isu-isu berkenaan dengan autonomic dysreflexia, dan isu ini mungkin lebih risikonya lebih tinggi semasa semasa melahirkan anak, during labour, dan diminish autonomy yang macam saya katalah, bila dah mengandung ni banyak memerlukan bantuan orang lain dan tidak independen seperti dahulu. Okey, dan ini tentang labour dan delivery. Dan berdasarkan betul rekod-rekod perubatan, 53% boleh mengalami melahirkan anak secara normal, secara vaginal delivery. 22% memerlukan forceps, dan 25% ataupun suku memerlukan pembedahan ataupun cesarean section. Dan isu yang terjadi adalah sekiranya melibatkan mereka yang mengalami level T10 L1 ni, sebab ini adalah saraf yang pergi kepada uterus itu. So nanti contraction tu tidak cukup kuat, dan bila contraction tak cukup kuat adalah yang memerlukan forceps ataupun menjalankan cesarean section. Dan mereka yang mengalami level L1 ke atas mungkin tak rasa pun dan complete injury, tak rasa pun kesakitan untuk melahirkan anak. Dan untuk mereka yang mengalami weak pelvic floor muscles, tak tegang otot-otot rahim, dan apa otot-otot pelvic floor, apa nak cakap pelvic floor ni, otot di bahagian pangkal rahim ni, terutamanya mereka yang mempunyai lower level injury, spinal bifida dan sebagainya, boleh ada risiko untuk koyak atau otot tersebut. Tetapi ini semua adalah risiko yang sangat-sangat kecil disebabkan monitoring yang sangat rapi semasa mereka melahirkan anak. Mereka yang ada contracture pada tulang punggung mungkin ada masalah sedikit, dan mungkin memerlukan cesarean section. Spasticity pun salah satu isu yang boleh membuat proses kelahiran itu terganggu sikit, dan autonomic dysreflexia yang macam saya sebut tadilah. Dan untuk mereka yang level yang tinggi ini, T6 and above, biasanya akan dikenakan epidural anesthesia, dan untuk memastikan blood pressure itu dimonitor dengan baik dan dikontrol dengan baik. Dan untuk mereka yang mengalami proses kelahiran yang lama, pressure injury boleh terjadi disebabkan tekanan, dan ini perlu pakar-pakar mesti aware tentang kemungkinan terjadinya isu ini. So selepas bersalin, kita panggil postpartum. Kalau orang Melayu kata tempoh pantang kan, selepas bersalin ni kena ada persediaan lah. Sebab tu bila nak, saya sebut tadi, kalau nak mengandung dan sebagainya, perlu ada persediaan mental dan fizikal, perlu ada persediaan, perlu nak tengok siapa nak membantu, perlu ada adaptasi psychological, dan seelok-eloknya ada tips dan nasihat daripada occupational therapist dan peer counsellors pada peringkat awal. Dan teknik-teknik untuk breastfeeding dan sebagainya boleh boleh dikongsikan dan boleh diajar oleh pakar pembantu pemulihan ataupun nurse ataupun OT, dan juga rakan-rakan yang lain.
perlu ada perancangan awal dan khas untuk discharge daripada hospital. Dan tempoh pantang tu kita nak kena tengok ada pantang tradisional dan ada pantang medical. Dan dari segi medical tak ada pantang sebenarnya, tetapi ada isu-isu yang perlu diamati selepas bersalin untuk mereka-mereka yang mengalami spinal cord injury ini. Okay. Bila kita cerita pasal pantang, saya nak tunjuk, share di sini seorang yang menjalankan SCI rehab dia semasa berpantang. Ini daripada dulu saya kata Cah memang wanita yang cekal, sebab orang kalau siapa yang pernah mengandung dan melahirkan anak tentu tahu betapa peritnya keadaan selepas masa dalam pantang tu. Badan tak larat, penat dan sebagainya. Fisiologi badan tu nak kena pulih selepas mengandung 9 bulan dan selepas proses melahirkan anak. Apatah lagi nak mengalami menjalankan program pemulihan semasa berpantang. Tapi itulah yang dialami oleh Cah yang telah mengalami spinal cord injury dia semasa melahirkan anak. So untuk ibu-ibu yang selepas beranak, bersalin, balik ke rumah, menjaga anak sebagainya, apa yang dialami oleh Cah ialah dia duduk dekat Ward 9SA di PPUM untuk menjalankan program perubatan pemulihan. Mari kita dengar cerita dia. Hai, Assalamualaikum. Saya Cah. Saya ialah SCI patient sejak tahun 2015. Injury level T4 due to AVM. Hari pertama saya bergelar SCI patient ialah juga hari pertama saya bergelar seorang ibu. Okay, jadi dari situ memang banyak sangat challenges. Okay, cabaran yang pertama saya ialah apabila saya start untuk fisioterapi dan occupational therapy. Okay, dari situ saya belajar duduk. Walaupun orang kata benda itu saya sebagai orang normal dulu saya dah pernah duduk, tapi being SCI patient kena belajar semula. Jadi pada saya ialah duduk tanpa backrest. Memang berhari-hari lah saya lakukan rutin tu sampai saya able untuk duduk sendiri. Okay. Yang saya rasa cabaran yang seterusnya ialah apabila dapat balik rumah dah discharge, dia punya cabaran lain pula sebab saya kena adapt dengan di rumah pula. Okay. Tapi Alhamdulillah, thanks to support system yang kuat daripada hospital sampai ke ahli keluarga sendiri, kawan-kawan, saudara mara, husband banyak bantu saya untuk stay in positivity. Okay. Jadi mulalah kita kenal dengan kawan-kawan SCI yang lain untuk tanya tentang apa yang boleh kita adapt kat rumah dan so on lah. Okay, sebabkan saya tak bekerja, saya ada buat marketing sales daripada rumah. Adalah bisnes kecil. Okay, nak katakan being SCI patient ni, sebab pula saya ada anak kecil, boleh dikatakan pada masa tu agak depressing sebab banyak benda tak dapat fulfill. Okay, contohlah masa dia dah start belajar, jalan, dia nak jalan, bila dia jatuh atau santai, kita tak boleh nak tolong angkat dia. Okay, tapi benda-benda macam tu buat saya sedar. Saya kena do this on my own, on my way. Saya tak boleh compare diri saya yang able body sebelum ni dengan compare saya sebagai SCI patient. Okay, it is still a learning process sampai hari ni pun. Memang saya masih lagi belajar. Okay, mulanya memang ada rasa malu nak keluar dari rumah, but slowly husband pujuk. Bila dia selalulah kata encourage kita biasakan keluar. Okay. Sejak itu lah kita start jumpa kawan, pergi vacation ke, tengok dunia luar, rasa macam diri sendiri ni macam alive. Okay, emosi semakin stabil, happy. Jadi bila kita positif,
rasanya mesti ada jalan keluar untuk setiap masalah. Saya selalu pujuk diri, jangan terlalu bersedih. Sebab Allah dah beri peluang kedua untuk saya to be a better person. Walaupun sekarang ni saya atas wheelchair. Kalaupun saya tak dapat beri manfaat kepada orang lain, sekurang-kurangnya saya be a better version of myself every day. Okay, saya nak ambil petikan daripada Al-Baqarah lah. Bismillahirrahmanirrahim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kesanggupannya. Jadi apa yang saya boleh simpulkan, kita be good to ourselves, think good of ourselves. Allah beri ujian sebab kita mampu, so just go with the flow. Thank you. Terima kasih Cik A atas perkongsian tersebut. Dan dah besar dah anak sekarang kan. Okay, so kita dah cerita tadi, kita cerita pasal apa tu, pasal haid, kita cerita pasal kesuburan, kita cerita pasal kehamilan, kita cerita pasal menopause. Sekarang kita cerita sikit pasal penuaan, sikit je lah saya cerita. So ramai yang kata wanita yang mengalami SCI ni ataupun wanita yang mengalami OKU, dia kata dia cepat tua. Dan betul ke cepat tua tu? Dan wanita yang mengalami SCI ni mengata aging experience mereka macam terlampau cepat berlaku. Selepas menepas ni tiba-tiba je rasa tua. Lelaki pula kata proses penuaan untuk mereka ni macam rumit, macam complicated. Dan apa dari segi perubatan, apa yang kita nampak ialah dalam proses penuaan ni insiden diabetes lebih tinggi dalam lelaki. Dan wanita dalam proses penuaan, wanita banyak mengalami masalah kesakitan. Sakit belakang, sakit tengah tangan, sakit bahu dan sebagainya. Rasa komplain fatigue, cepat letih dan mendapat banyak gangguan terhadap kebolehan mereka menjalankan activity of daily living. Rasa macam dulu dah boleh, kalau dulu boleh masak, boleh kemas semua, sekarang dah kurang boleh buat macam tu sebab cepat letih. So ini adalah antara proses penuaan yang dialami. Apa yang kita tahu dari segi sudut perubatan dan sains ialah selepas kejadian menopause, apa yang terjadi ialah estrogen dalam badan wanita menurun. Dan ini bukan spesifik untuk wanita SCI tetapi kepada wanita secara am. Bila kandungan estrogen itu turun, apa yang terjadi ialah estrogen tu dia macam protective effect untuk wanita. Dan bila estrogen tu menurun, itu yang kita cakap cepat apa tu dapat osteoporosis. The protective effect of estrogen kepada jantung pun berkurangan sebab estrogen, bila ada estrogen yang tinggi, ianya membolehkan kandungan HDL kolesterol. Kalau tahu, kita tahu kan kolesterol ni ada kolesterol baik, kolesterol buruk. Kolesterol baik ni ada HDL kolesterol, HDL buruk ni yang LDL kolesterol. So dengan tahap estrogen yang menurun, apa yang ditapati ialah kandungan HDL kolesterol ni makin rendah. Lepas tu makin rendah dan ini menyebabkan ketinggiannya risiko untuk mendapatkan sakit jantung. Walaupun yang demikian, wanita kurang ada masalah kegemukan bila makin tua. Tetapi walaupun tak gemuk, walaupun tidak jadi obes, tetapi mereka kurang jisim utut. Otot mereka cepat kecut. Dan apa tak ada muscle mass tu kurang berbanding dengan lelaki. Itu antara perbezaan antara lelaki dan wanita yang mengalami SCI. So bila kita cerita pasal keperluan kesihatan dan sebagainya, akses kepada perkhidmatan kesihatan tu sangat-sangat penting. Sebab wanita, bukan saja wanita, semua yang mengalami SCI perlu isu-isu, perlu menjalani rawatan susulan untuk melihat kepada isu-isu khas kepada isu-isu berkaitan dengan spinal cord injury. Sebab ada isu tentang bladder dan bowel yang boleh menyebabkan gangguan kepada kesihatan buah pinggang dan sebagainya. Dan perlu ada rawatan susulan disebabkan masalah tentang blood pressure control, masalah tentang obesity dan sebagainya. Untuk wanita, antara isu-isu yang dibincangkan semasa rawatan susulan, isu tentang sexuality,
tentang menopause, pregnancy, abuse, apa tu sexually transmitted disease, dan contraception perlu ditekankan semasa rawatan susulan. So apa yang perlu untuk mereka apakah akses yang diperlukan? Satu, akses kepada pendidikan kesihatan, penjagaan kesihatan, pencegahan komplikasi. Dan pencegahan komplikasi ini boleh dibuat dengan adanya penjagaan kesihatan yang baik, pendidikan kesihatan yang baik. Dan ini hanya boleh diadakan sekiranya akses kepada perkhidmatan itu ada. So aksesnya mungkin akses fizikal, dan semasa COVID pandemik ini akses kepada telemedicine pun perlu dipertingkatkan supaya akses kepada perkhidmatan kesihatan tidak terjejas. Selain pada itu, kita kena ingat wanita yang mengalami SCI adalah seperti wanita-wanita yang lain. Jangan lupa yang mereka perlu juga saringan kesihatan untuk mengenal pasti faktor risiko kesihatan. Pemeriksaan payudara, ini perlu diingatkan. Saringan mamogram, wanita pun yang mengalami SCI perlu juga saringan mamogram. Saringan untuk kanser serviks, ini pun adalah perlu wanita SCI sama seperti wanita-wanita lain perlu menjalankan saringan kesihatan. Imunisasi perlu dijalankan seperti wanita-wanita yang lain juga. Penjagaan kesihatan mulut dan sebagainya perlu diadakan supaya kita memastikan kesihatan mereka yang OKU dan dalam konteks hari ini wanita SCI adalah terjaga. Dan pemeriksaan percuma yang diberikan kepada kerajaan seperti ujian mamogram, HPV DNA, semua ni perlu diberi akses kepada wanita OKU dan wanita SCI. Dan di sini juga kita kena tengok sama ada tempat-tempat ini adalah accessible atau tidak. Dan saya percaya dengan perubahan masa dan awareness, klinik-klinik kerajaan yang ada sekarang ni adalah wheelchair accessible dan physically accessible kepada ramai. Aktiviti fizikal, kecergasan dan sukan, kita nampak Nurisah kat sini. Kita tengok research menunjukkan wanita SCI kurang menjalankan aktiviti sukan dan lebih cenderung menjalankan aktiviti rekreasi. Dan ini mungkin tidak khusus kepada wanita SCI dan tidak khusus kepada wanita OKU. Mungkin ini adalah kepada wanita secara amnya. Wanita lebih minat menjalankan aktiviti rekreasi berbanding dengan aktiviti sukan. Wanita lebih minat menjalankan aktiviti yang lebih lebih sosial berbanding lelaki. Dan telah dibuktikan yang bahawa wanita OKU, wanita SCI banyak menggunakan masa dengan aktiviti domestik dan penjagaan diri. Dan ini adalah antara aktiviti fizikal yang sangat bagus untuk sebagai sebahagian daripada penjagaan kesihatan itu sendiri. Mungkin saya nak cakap sebab sekarang tengah Olimpik kan, dan tak lama lagi ada Paralympic Games. Nak highlight di sini hanya 1/3 daripada atlet Paralimpik adalah wanita. Isu psikososial adalah didapati bahawa masalah kemurungan adalah lebih tinggi di kalangan wanita. Wanita juga banyak mereportkan tentang kurang puas hati dengan perkhidmatan kesihatan, dan ini adalah sesuatu yang kami healthcare delivery perlu peka dan perlu tahu supaya kita boleh meningkatkan perkhidmatan kesihatan kita. Dan untuk wanita, sokongan rakan SCI, peer support adalah sangat penting dan telah terbukti dapat membantu mengurangkan stres dan meningkatkan kesihatan mental. Isu pekerjaan, mengikut report yang kita ada, terdapat ketidakadilan dalam peluang pekerjaan. Dan ini tidak khusus kepada wanita SCI, tidak khusus kepada wanita OKU, dan ini adalah yang dialami oleh mereka yang OKU. Tidak ada ketidakadilan dalam peluang dalam kerjaya. Kalau dah dapat kerja tu pun peluang untuk career progression dan sebagainya, peluang untuk training, peluang untuk keistimewaan yang khusus adalah kurang untuk mereka yang kurang upaya. Dan di setengah-setengah tempat, setengah negara, peluang pekerjaan adalah kurang dalam wanita disebabkan oleh pengaruh budaya. Sebab dalam budaya tersebut,
wanita tak biasa bekerja dalam budaya tersebut, ada diskriminasi terhadap wanita dalam peluang pekerjaan, dan ada yang mengatakan pengaruh budaya terhadap wanita, OKU tidak mempunyai nilai ekonomi dan wanita OKU hanya perlu duduk di rumah. Dan kita tahu ini adalah sesuatu yang tanggapan yang salah. Dan kita tengok gambar kat sini, gambar wanita yang bekerja di pejabat, dan gambar yang kat bawah tu, the lady in the wheelchair is not the patient. The lady in the wheelchair is the doctor treating the patient yang sedang berjalan, sedang membuat analisis pergerakan ataupun gait analisis terhadap pesakit beliau. Jadi the sky is the limit kalau ada kepercayaan dan ada peluang. Dan mari kita dengar story daripada Annie pula. Hi, my name is Annie Lambilin. I'm a spinal cord injury patient since year 2002. My level of injury is C4. I used to represent Malaysia ice hockey team for women and Selangor women bowling team. Initially, I refused to accept the fact I am from an able to a disabled person. Everything changes, including your circle of friends. Well, life still goes on and I need to make a living to survive without dependent on my parents. It is not an easy task at first. As time goes on, I realize that I need to move on, adapt. Yes, reality sucks. What are the issues that a spinal cord injury face? First issue is the inequality in employment. Yes, usually the employer would choose an able-bodied person over a spinal cord injury for obvious reason, right? Which is the physical ability or outlook. Even though the efforts from our government to encourage employers to hire the non-able individuals, but the corporate company refused to join hands. Think about it. How many corporate companies hire spinal cord injury individuals? The answer is almost none. If there is, we can count with just one hand. The second issue is the accessibility. Even though our government and local councils have provided buses with ramps, monorail commuter with lifts, but take a look at our roadside curb and walkways. Most of it is inaccessible with minimum 6 to 8 inches height. How can the wheelchair go up? Most of the time, the road walkways are broken and uneven surface. Imagine a passerby or someone who can help to push the wheelchair, but it's still an uphill task with the unmaintained and inaccessible roadside walk with the current condition now. Thank you for allowing to share my thoughts with all. Last but not least, spinal cord injury is not a disability, but it's a different ability. Thank you. Thank you very much, Annie. So, semoga kita mendapat motivasi daripada perkongsian Annie tersebut. Okay, so ini saya punya conclusion ya, dan selepas itu ada lagi satu video yang saya nak share, dan lepas tu kita buka kepada soalan-soalan untuk saya dan juga wanita-wanita yang mengalami SCI kat sini mungkin nak berkongsi dengan lebih lanjut. So saya boleh simpulkan di sini ialah wanita yang mengalami SCI adalah kumpulan minoriti. Ada yang terfikir yang orang lupa kepada keperluan khas mereka. Mereka mengatakan ianya adalah cabaran berganda, bukan sahaja mereka OKU tapi mereka juga wanita OKU, dan ini adalah cabaran yang berganda. Dan wanita yang mengalami SCI ada isu-isu spesifik yang perlu kita tangani, isu tentang hormon, isu osteoporosis, aktiviti fizikal, risiko kecederaan, seksualiti, kesihatan wanita dan penuaan. Penjagaan bladder lebih mencabar untuk wanita, dan kita juga tahu di sini yang spinal cord injury tidak menghalang wanita dari mengalami kepuasan seksual, mengandung dan melahirkan anak serta menjaga dan membesarkan anak. Dan wanita yang mengalami SCI memerlukan lebih sokongan rakan, dan saya juga mengucapkan tahniah kepada MASA kerana
menggunakan the peer support approach untuk peer support dan juga advocacy approach untuk empower people with spinal cord injury. Dan pada hari ini kita cuba mengempower women with spinal cord injury tentang pengetahuan tentang spinal cord injury, tentang keperluan mengenai spinal cord injury dan di mana boleh mendapat bantuan sekiranya perlu. So the next video ialah video oleh Dr. Kariah yang mengalami spinal cord injury. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and greetings. I'm Dr. Dakhaira Mustafa, a medical officer from Putrajaya Hospital. I was born normal and healthy person until I diagnosed with nerve injuries that totally changed my life. From a normal person who could walk independently to a wheelchair-bound person, I've never expected that my life will turn out to be like this. But I do realize that Allah subhanahu wa ta'ala has chosen me, so I need to accept their reality wholeheartedly. There are some challenges that I faced since a few years back as a physically challenged person. First one are the challenges to adapt to a new me. I need to learn from zero to become a hero. I've learned to transform myself independently, showering and dressing up independently, and properly wheelchair, which was a new toy to myself, as well as adapting to be independent in activities of daily living. These are includes the mobility, equipment needs, as well as the functional capabilities. The second one are the challenges to endure continuous pain with frequent back to pain. I've been taking high-end pain relievers and anti-neuropathic pain medication for 4 years already, consuming multiple pills twice a day. It's not easy for me, but I know that it will keep me functional and more active, so why not? So I could not end up lying on the bed 24/7. One are the challenges as a mother and wife. As a mother of two pretty girls and a wife to a kind, highly supportive husband, I do have issues in order to fulfill my responsibilities towards my husband and little girls. Sometimes when I was overwhelmed with severe breakthrough pain, I didn't get the chance to prepare food for them. So I could not as active as pre-mobility. However, when the lesser pain level, I could still do simple house chores such as sweeping or vacuuming the floors, wash the dishes, occasional cooking, ironing, as well as rearranging light objects. I've tried my best to conserve my energy as much as I could in order to not to overwhelm with the pain and extra tightness. The fourth challenge is how to adapt to community and workplace. Alhamdulillah, my workplace at the moment is disabled friendly, so I managed to mobilize independently with minimal assistance. However, in order to adapt the community, it's hard in Malaysia, as so many public places sometimes disabled friendly. Sometimes the facilities which have been provided in certain public areas or buildings makes people like me feel so difficult to be independently at the outside, as some places have no ramps or projections, as some even give more harm even the ramp is provided. Some places do not provide disabled washrooms and with unreachable high-level counters at the banks or public offices. The fifth challenges are to drive independently. In order for me to drive independently, I've spent some money to do modifications for my car. As far as my spine issues, I was not advised by my consultant for not lifting any heavy loads. So I couldn't drive independently to workplace or any other public places if there is no assistance to take out my wheelchair from the trunk. Another problem is the parking lots. Some places do not provide special parking lots for disabled persons, and even some irresponsible civilians did violate and hijack the limited parking lots. Since I need an extra space for my wheelchair, therefore, SCI patients or anyone with wheelchair deserve to get a more spacious parking lot. That's why the limited number of disabled parking lots are so
precious for persons like me. The sixth challenge is with health conditions from the complication of SCI. Since I've been suffering with this problem, I've ended up acquiring more health conditions. So I have a lot of specialist clinical visits from many hospitals for different health problems from the complications of being an SCI patient. Initially, I suffered with bladder incontinence, which required me to do CISC. But alhamdulillah, the incontinence was resolved. Until now, I still have severe constipation, even with the medications on board. With bladder and bowel problems like these, it will be difficult for me to adapt my toilet routine, especially when I was outside, even at my workplace. The seven challenges are to the physical therapies. With my pain issues, I usually had problems whenever I did physical therapies. The pain issue usually inhibited the endurance and strength. I've tried so many years by doing physical therapies at the hospital as well as at home. However, alhamdulillah, I managed to at least achieve my short goals to walk independently, even for a short distance for now, with double elbow crutches. I'm still glad and grateful with the support from my family, my treating consultants, my therapists for not losing any hope on me. Last but not least are the challenges to pursue my career. As many other doctors outside there, all of us might have ambition, hope, and plans for career development. But since I'm physically challenged, I'm forced to give up and pursue in a clinical specialization. I'm no longer fit to join in any clinical specialization program, but I've created my path by joining master's program in occupational safety and health in risk management in a local university, and I managed to complete and to graduate on time. I realized that I need to embark in a parallel pathway of non-clinical areas, and I'm planning to further my PhD program very soon, inshallah. I'm doing this to inspire my kids for not giving up, to acquire knowledge no matter what, slowly but surely, inshallah. Conclusively, I'm nobody without my husband. I'm nobody without my kids, my parents, my family, my friends, my doctors, my therapists who always support me during my ups and downs. So I guess that's all for now. Thank you for your time watching my sharing for today. Stay safe, stay healthy. Assalamualaikum. Bye-bye. Waalaikumsalam, Dr. Karya. Thank you for summarizing my talk today, kan? Apa yang diceritakan oleh Dr. Karya, daripada start saya cerita sampailah penghujungnya tentang komplikasi, tentang ibu apa experience dia on adjustment, experience dia on training, on rehabilitation, komplikasi, mengalami komplikasi, dan sehingga perkongsian tersebut. So with that, saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir hari ini. Saya nak berkongsi tentang apa yang dikatakan oleh Rick Hansen. Rick Hansen ni adalah atlet daripada Canada. There is institute dan dinamakan yang telah dibina oleh beliau, Rick Hansen Institute, yang banyak membuat research tentang spinal cord injury. Rick Hansen Institute juga telah menyediakan geran-geran untuk research untuk spinal cord injury, untuk bukan saja untuk pakar-pakar perubatan dan penyelidik, tetapi juga untuk mereka yang mengalami spinal cord injury juga. Dan Rick Hansen berkata, there is nothing you can't do if you set your mind to it. Anything is possible. Jadi kita kena faham diri kita, kena faham apa yang ada di luar sana, dan perlu take it as a challenge, dan bantuan itu ada, kita gunakan sebaik yang mungkin. Terima kasih. So saya acknowledge di sini ya, Puan Hamidah, Annie, Sarah, Nur Chaadah, Chaah, Dr. Kariah, saya ada nama di sini, Dr. Yu dengan Dr. Khaled Kickens, ada gambar-gambar yang saya gunakan di sini yang saya ambil daripada mereka. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Dr. Nazira atas
sesi bicara khas yang disampaikan sebentar tadi. Saya kira banyak isu-isu yang diketengahkan dan hampir merangkumi keseluruh aspek tentang isu-isu SCI dan juga wanita. Kita sebelum kita berakhir, saya rasa ada soalan yang ditanyakan. Bolehkah, sempatkah kita lagi? Bolehkah sekejap, Doktor? Boleh. Okey, kita ada soalan daripada Cik Anita kita, Puan Anita. Dia minta penjelasan tentang kaitan kesihatan jantung dan menopause. Dan satu lagi soalan, Cik Baha, dia ingin tahu sama ada pesakit SCI akan ada masalah keintiman dengan pasangan masing-masing. Saya kira dan akan mengganggu emosi pasangan bila berbicara seperti pasangan normal yang lain. Saya rasa ada juga disebutkan tadi, tapi mungkin Prof. Doktor boleh jelaskan secara inilah, secara spesifik. Ya. Okay. Terima kasih Puan Anita yang bertanya soalan tentang kaitan apa masalah jantung dan juga menopause. So yang ini macam saya katalah, dia bukan hanya terjadi kepada wanita-wanita yang mengalami SCI, tetapi wanita secara amnya. Disebabkan kita ada hormon estrogen, wanita banyak mendapat perlindungan oleh hormon estrogen. Keanjalan kulit kita disebabkan estrogen, kelicinan kulit kita disebabkan estrogen, kekuatan tulang kita disebabkan estrogen, dan juga kesihatan jantung kita disebabkan oleh protection of estrogen. Dan bila dah menopause tu, level estrogen di dalam badan menurun dengan, dan disebabkan kurangnya level of estrogen di dalam badan, protection kepada jantung itu pun akan menurun, dan risiko wanita untuk mendapatkan heart disease dah sama macam lelaki. Kalau sebelum menopause tu, risiko wanita untuk mendapatkan heart disease tu kurang pada lelaki. Bila dah menopause, dah jadi sama sebab protection daripada estrogen tu sudah berkurangan. Dia untuk wanita, estrogen tu akan membantu supaya kandungan HDL kolesterol, kolesterol yang baik tu tinggi, dan kandungan HDL, LDL kolesterol yang rendah tu, LDL kolesterol adalah dalam keadaan yang rendah sebab LDL kolesterol kolesterol yang yang buruk. Jadi bila dah menopause, protection daripada estrogen tu tidak ada lagi. Itu antara kaitan rapat lah antara penyakit jantung dan juga menopause. Untuk soalan yang kedua tentang masalah keintiman. Masalah keintiman ni terjadi kepada sesiapa saja. Ada sama ada OKU ataupun tidak OKU, sama ada OKU SCI ataupun tidak OKU SCI. Dan mungkin untuk OKU SCI ada masalah cabaran yang lebih lagi lah disebabkan terganggunya deria rasa, terganggunya saraf yang mengawal sexual function, dan tetapi untuk mengatasi masalah keintiman ini kena diberikan education, pengetahuan tentang isu-isu yang berkaitan kenapa terjadinya gangguan seksual, kena faham kenapa dan apa yang boleh dilakukan untuk mengatasi gangguan tersebut, apakah strategi yang boleh dijalankan, apakah ubat yang boleh digunakan, bagaimana nak membuat pasangan tu faham. Dan biasanya kaunseling untuk sexuality ni kita adakan untuk pasangan sama-sama supaya pasangan tu faham tentang apa yang cara-cara yang dia boleh bantu, dan supaya tidak rasa tertekan ataupun stres kepada pasangan tersebut. Dan saya percaya untuk di klinik-klinik perubatan pemulihan yang ada sekarang, memang kita memberi sexual counseling ini, dan sekiranya memerlukan apa-apa nasihat khusus ke secara peribadi, boleh contact saya offline lah. Ada satu soalan saya kira daripada Puan Norisha, dia angkat tangan. Boleh kita boleh. Minta silakan Puan Norisha.
Okay, Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam, Nurisa. Apa khabar? Baik. Prof, okay. Saya nak tanya berkaitan dengan kidney, problem kidney lah. Okay, adakah memang selalunya orang yang berwheelchair dan macam saya ni, macam kita lah, macam spinal bifida ke atau spinal cord injury ke, dia ada masalah dari segi kidney? Sebabnya saya detect saya ada batu karang pada masa tu saya belum melahirkan anak, belum mengandung lah masa tu. Masa tu dalam 0.2 cm je lah, kecil sangat. Tapi saya adalah seorang yang aktif dalam sport. So jadinya masa tu PPUM tak ni lah, dia cuma maklumkan je. So jadinya saya setakat minum air macam tu lah, nak kasih dia maybe boleh keluar ke dekat kecil kan. So lama-lama maybe saya tak jaga di segi kidney saya tu, sehingga saya mengandung. Kidney tu ada kat dalam batu karang tu ada dalam kidney saya sebelah kiri lah. Sebenarnya bila saya dah mengandung tak boleh buat apa lah kan, tapi selalu akan kena kepada jangkitan kuman lah kita punya problem. And then bila selepas lahir tu, doktor nak ni lah suggestkan saya untuk operate kan, tapi sebabnya saya masa tu saya menyusukan anak dan saya ada baby lah. So saya tak mendengar nasihat doktor lah ketika tu kan. Atas sebab-sebab tertentu lah, sebab-sebab anak saya lah. Sebab saya nak jaga anak saya kan. Kemudian apa yang berlaku bila saya dah anak saya dah besar sikit, saya menjalani pembedahan. Memandangkan saya duduk di atas kerusi roda, saya ada masalah di segi paru-paru saya berhampiran dengan kidney saya. So jadi masa tu saya punya kidney, saya dah demam setiap malam. Sampaikan memang demam sejuk setiap malam sampai saya kata dengan suami saya, maybe saya tak dapat nak ni lah macam tu kan. Tapi sebabnya memang macam nak matilah kan keadaan saya masa tu, memang saya tak malam. Kemudian rupanya kidney saya tu dah keruk, batu dah besar. So jadinya pergi ke doktor PPUM, terus saya kena wadat, kena masuk ward untuk operate. And then masa tu saya rasa Prof ada melawat saya kot, Prof Najla ke Julia macam tu. And then saya jalani pembedahan, tapi yang malangnya tak boleh buat habis sebab paru-paru saya memang dekat dengan kidney tu. Sebabnya saya duduk kan. Nak jadikan cerita, ada susulan lain lah lagi selepas tu, kena operate. Saya dah operate 3 kali. Yang kali ketiga saya masuk ICU. Dan bila dibuat check up, saya didapati kidney saya sebelah tu dah rosak. Dah 3 kali operate dah rosak. So jadinya dia membuatkan saya jadi macam ada sedikit frustrated lah, give up. Kemudian saya it's okay Norisa. So sampai sekarang pun saya rasa macam sesedih lah. So saya hanya ada satu kidney, dan kidney sebelah saya pun saya tak buang, doktor suruh buang tapi saya tak buang. Saya tak tahu saya dah 3 tahun ke 2 tahun kidney saya masih ada satu, dan saya tak tahu apa kondisi kidney saya sebelah lagi tu. Sebabnya dengan keadaan COVID, saya takut nak pergi hospital. Okay Norisa, saya ingat kisah Norisa apa yang mengalami batu karang, stack horn kelai ada yang apa tu, batu karang yang besar kan di batu karang. Dan terima kasih banyak Norisa kerana berkongsi pengalaman Norisa, dan this is ini bukan khusus kepada wanita SCI, tetapi
ianya khusus kepada orang mengalami spinal cord injury. Orang yang ada polio tak ada masalah ni sebab mereka tak ada masalah tentang neuropathic ataupun neurogenic bladder. Untuk orang yang mengalami kecederaan saraf tunjang ataupun spinal cord injury, isunya adalah isu tentang nervous system. Isunya adalah tentang saraf tunjang dan juga saraf yang mengawal fungsi bladder. Bladder adalah, kita panggil apa bladder ya? Pundi kencing. Pundi kencing, terima kasih. Okey, masalahnya tak ada saraf yang mengawal fungsi pundi kencing. Dan sebab itu daripada awal kita memberi pendidikan kesihatan tentang betapa pentingnya untuk menjaga kesihatan pundi kencing. Kalau dulu-dulu memang ramai orang yang mengalami spinal cord injury, mereka tidak hidup lama disebabkan kegagalan buah pinggang. Sebab orang dulu tak tahu yang nak kena jaga buah pinggang tu dengan baik. Dan sebab pundi kencing kita tu berkait rapat dengan buah pinggang. Jadi buah pinggang tu tugasnya ialah untuk membersihkan darah kita. Segala benda-benda yang buruk, yang tak elok, all the waste telah ditapis di buah pinggang dan dikeluarkan melalui air kencing. Dan bila terjadinya fungsi bladder yang terganggu disebabkan masalah saraf tunjang, pundi kencing itu mungkin tidak boleh mengeluarkan kencing dengan baik. Dan apa yang boleh terjadi ialah boleh jadi keadaan UTI. Bila selalu jadi UTI, memang boleh jadi calculi, terjadi keadaan batu karang. Boleh juga terjadinya air kencing tu terkumpul dengan terlampau banyak di dalam pundi kencing sehingga dia menyebabkan back pressure kepada buah pinggang, dan buah pinggang tu boleh jadi bengkak dan buah pinggang tu boleh jadi rosak. Dan ini memang telah terjadi kepada mereka yang mengalami spinal cord injury. Dan boleh terjadinya dan jangkitan kuman yang berterusan berkali-kali kepada buah pinggang pun boleh mendapatkan menjadikan batu karang. Dan mungkin Norisa ada sebut pasal paru-paru dia pun terganggu sebab paru-paru dekat dengan buah pinggang. Salah satu benda yang terjadi kepada mereka yang mengalami spinal cord injury ialah sebab duduk atas kursi roda dan otot tidak dapat menyokong tulang belakang dengan baik. Apa yang terjadi ialah kadang-kadang lama-lama badan tu jadi singit. Kursi roda tu tidak menampung, tak boleh support badan tu dengan baik. Sebab tu kita pentingkan kursi roda yang bagus, kursi roda yang baik untuk mereka yang mengalami spinal cord injury. Because you have to sit in your wheelchair all the time. So the support is very important to make sure that your body is well supported, to make sure that tulang tu tak bengkok. Sebab apa yang boleh terjadi over the time, tulang tu boleh bengkok, kita panggil scoliosis. Dan bila tulang tu bengkok, paru-paru tu pun telah mengikut bengkok, rotate bersama dengan tulang yang bengkok tersebut. Dan kadang-kadang boleh terjadi kejadian yang seperti yang dikatakan oleh Norisa. Tapi Norisa, jangan putus asa Norisa. Saya mengucapkan terima kasih sangat-sangat tentang perkongsian Norisa itu supaya ini rakan-rakan di sini boleh mengingati yang betapa pentingnya untuk menjaga kesihatan pundi kencing, menjaga kesihatan badan, menjaga kesihatan buah pinggang. Dan bagaimana kita nak lakukan ini ialah CIC adalah yang terbaik untuk memastikan kita mengeluarkan air kencing daripada pundi kencing, untuk memastikan tiada back pressure kepada buah pinggang. Dan rawatan susulan adalah sangat penting. Rawatan susulan berkala, bukan rawatan susulan dia sakit baru datang. Kena ada rawatan susulan berkala, because bila datang rawatan susulan berkala tu, kita buat investigation seperti ultrasound, kita cek darah untuk tengok sama ada, bila cek darah tu kita tengok fungsi buah pinggang bagus atau tidak, kita tengok sama ada kolesterol tinggi atau tidak, kita tengok sama ada kencing manis, ada risiko kencing manis atau tidak dan sebagainya. Dan kita buat ultrasound untuk memastikan yang buah pinggang itu adalah pada tahap yang baik, dan juga kita tengok ada tak buah batu karang dan sebagainya. InsyaAllah Norisa, kita doakan supaya
dengan buah pinggang yang satu itu, Nurisa tetap sihat dan memang kita telah the evidence shows that dengan buah pinggang yang satu, dengan rawatan susulan yang baik, you can lead a life yang agak normal dan tetapi kena jagalah, ya, kena jaga dari segi makanan dan kena jaga dari segi how you manage your bladder. Dan satu yang saya nak petik di sini ialah tentang apa yang Nurisah cakap tadi, takut nak datang hospital sebab COVID. Itu yang kita risau. Kami semua sebenarnya risau, pesakit-pesakit kita takut nak datang sebab COVID. Sebab walaupun kita merawat pesakit-pesakit COVID, kita kena pastikan yang pesakit-pesakit bukan COVID juga kesihatan mereka terjaga. Dan insyaAllah kita ada setengah hospital sudah mulakan perkhidmatan telemedicine kan. Jadi bila kita dapat kurangkan keperluan untuk datang hospital, dan kita buat rawatan susulan melalui kaedah telemedicine. Tetapi untuk mereka yang perlu datang ke hospital, kita kata sila datang dan kita pastikan yang anda dan kita dan hospital mengamalkan SOP-SOP yang telah ditetapkan supaya mengurangkan risiko jangkitan. Sebab life must go on. Kita COVID ni, COVID is going to be around for a long time. Jadi kita kena buat cara, kita kena menjaga SOP dan juga melihat cara-cara yang terbaik untuk kita teruskan kehidupan, untuk teruskan rawatan susulan dan rawatan perkhidmatan kesihatan walaupun adanya COVID tersebut. So Nurisa, I think nanti kita boleh communicate. Kita akan arrange for follow up for apa tu dengan segera. Saya nampak Sister Yus kat sini, mungkin Sister Yus boleh tolong juga ya. Terima kasih Prof. Okay. Baik. Take care Nurisa. Okay, terima kasih. Terima kasih Puan Nurisa atas soalan dan juga perkongsian. Terima kasih juga kepada Prof. Dr. Nazira atas jawapan dan juga nasihat. Saya kira butiran-butiran nasihat mutiara yang diberikan kepada semua kita ya sebagai wanita SCI terutamanya dalam pentingnya kita memelihara kesihatan, menjaga kesihatan dan juga banyak perkongsian yang diberikan sebentar tadi daripada doktor tentang isu-isu seperti osteoporosis, incontinence, menstrual, kesuburan, kehamilan, kelahiran pramatang juga ada disebutkan ya, tempoh-tempoh berpantang ya, dan juga saranan-saranan beliau bagaimana akses terhadap perkhidmatan kesihatan yang sedia ada perlu address isu-isu yang berkaitan ini. Dan paling penting saya kira ya adalah untuk melihat setiap isu-isu mengikut level of injury bagi wanita-wanita SCI ini terutamanya adalah sangat penting untuk ditangani secara bersama. Dan konsultasi itu sangat penting untuk kita sama ada SCI itu sendiri dan juga pihak-pihak penyedia the services provider, the perkhidmatan-perkhidmatan kesihatan yang ada untuk juga cakna lebih cakna tentang isu-isu. Dan saya rasa program kita pada hari ini sangat menjurus kepada itu agar kita lebih advocate dan juga kita menyebar luaskan kepada masyarakat di luar sana, kepada penggubal dasar, kepada agensi-agensi yang terlibat, kepada publik dan terutamanya kepada SCI community itu sendiri betapa pentingnya isu-isu ini kita perlu tahu ya, untuk mantapkan pengetahuan dalam diri kita sendiri supaya kita boleh live a better life, a more quality life, supaya kita boleh menjadi individu yang lebih produktif dan juga tidaklah menjadi semata-mata beban seperti mana yang telah dikatakan sebentar tadi ya. Semoga semua kita mendapat manfaat daripada perkongsian yang diberikan oleh doktor ya, dan saya kira ramai juga ahli-ahli kita yang ada pada hari ini dan juga terima kasih kepada yang sudi berkongsi. Semoga kita lebih lebih cakna tentang isu SCI dan jangan lupa ya, kita memohon juga promote
tentang persatuan kita, Malaysian Spinal Cord Injury Advocacy Association, sudi-sudikan menjadi ahli, ada di ruangan chat kita, Presiden kita, Cik Muhammad Rizal ada kongsikan. Kita buka untuk keahlian kepada ahli-ahli SCI dan juga kepada ahli-ahli bersekutu, ahli-ahli untuk support persatuan kita yang terdiri daripada pakar-pakar perubatan, terapis, badan-badan NGO lain, ahli perseorangan dan juga agensi-agensi kerajaan serta swasta. Jadi sebelum kita berakhir, ya, saya nak promote juga kenapa kita buat program hari ini adalah kerana kita ingin meraikan sambutan Hari Kesedaran berkaitan dengan Hari Kecederaan Saraf Tunjang Dunia pada 5 September setiap tahun. Jadi untuk itu, MASA persatuan telah merancang beberapa aktiviti untuk kita advocate orang ramai, termasuklah juga untuk menyampaikan isu-isu, mengetengahkan isu-isu sebagaimana objektif penubuhan persatuan kita lah ya. Jadi antara lainnya selepas ini, jadi anda save masa anda setiap hujung minggu, kita tak kacau, kita tak ganggu hari-hari bekerja, kita isikan hujung minggu anda dengan isu-isu yang bermanfaat. Antara lainnya adalah tentang wheelchair maintenance, ya, jangan lupa untuk mereka, kenapa kita perlu ada wheelchair yang bagus, kata Prof. Nazira, untuk maintain kita punya posture supaya kita tak bongkok, kita tak sengit, ya. Jadi ini antaranya lah, ya, maintain wheelchair maintenance bersama Abang Rosdi kita. Ya, isu-isu aging juga akan diketengahkan sebab kita pun dalam menuju negara tua, banyak isu-isu yang kita kena jaga daripada awal sekarang, ya, dan juga tentang isu penjaga itu sendiri, carer, ya, sebab kita tahu menjadi seorang SCI ni kita perlu juga pembantu. Jadi maknanya kalau kita punya support system tu tak kukuh, tidak, dia pun perlu dijaga emosinya, dia pun perlu disokong keberadaannya. Jadi ini antara isu-isu yang kita akan ketengahkan, dan juga kita akan ada mengetengahkan isu program tentang staying health with the help of telehealth atau telecommunication. InsyaAllah akan ada program-program ini menanti kita sepanjang minggu, hujung minggu, sehinggalah sambutan Hari SCI kita pada 5 September nanti. InsyaAllah teruskan bersama kami. Dan sebelum berakhir, kita ambil gambar dulu. Dr. Khairia, ada soalan ke? Dr. Basri nak pergi vaksin lepas ni. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tanya, semua dah vaksin ke? Ada. Okey, sebelum lupa, kalau kat sini ahli-ahli MASA yang belum dapat vaccination, tolong bagi nama dekat selius kat sini, ya, ataupun kepada Puan Hamidah ataupun Cik Basri lah juga, Dr. Basri, ya. It's important to get yourself vaccinated, ya, semua. Okey, Dr. Hey, Kita kumpul nama nanti. Dan boleh buka kamera, ya, standby. Dah, saya dah cukup dah. Ambil gambar sekejap lagi. Dr. Khairia, boleh teruskan. Okey. Assalamualaikum, Prof. Nazira. Terima kasih kerana untuk sharing saya sebentar tadi lah. Saya just berminatlah tentang terutama yang isu Prof kata pain lebih kepada wanita berbanding dengan lelaki, kan. So sebab benda ni menjadi isu yang agak besar bagi saya, kerana saya katakan pain threshold saya agak tinggi lah sekarang berbanding dengan pada waktu selepas kemalangan dan selepas pembedahan. However, pain issue tu banyak mengganggu kehidupan seharian, kehidupan dengan anak-anak, dengan suami, dengan waktu di tempat kerja semualah. Jadi Prof, kenapa, ya, saya nak tanya lebih cenderung kepada perempuan ni. Tapi saya pun macam even though we are in the medical line, but somehow we know that sometimes psychological also affect the
the pain threshold for I mean between gender between male and female, but somehow when it comes to neurogenic pain and the neuropathic pain, I mean the neuropathic pain, benda ni macam is continuously and is continuously dan dia tak habis lah maksudnya bro. Kita hadap hari-hari without zero pain score, with a baseline pain score like 5/10, and then it can come up to 9/10 or 10/10 every day, like the breakthrough pain. Despite high dose of maximum dose of high end medication, benda ni dia orang kata it's a big challenge for me lah. Saya tak tahu bagi orang lain, mungkin ada juga yang mengalami perkara yang sama seperti saya, tapi benda ni amat mengganggu perjalanan hidup lah Prof. So somehow boleh Prof elaborate sikit tentang pain issue di kalangan wanita SCI. Okay. Thanks Dr. Karya. Saya pain issue ni how it affects people, it affects men and women similarly lah daripada segi effect dia, sebab bila dah jadi neuropathic pain tu yang and most of the time you don't know why you're having the pain, dan boleh mengganggu activity of daily living, kehidupan seharian tu terganggu, untuk mereka yang bekerja tu mengganggu di tempat kerja, dan and then banyak lagi lah masalah-masalah psikososial yang terlibat bila dah ada isu kesakitan tersebut. Tapi bila nak diceritakan tentang kenapa women have got more pain issues, kalau dari segi musculoskeletal pain, ada telah research telah menunjukkan bahawa wanita yang menggunakan kerusi roda, dia lebih cenderung kepada mengalami kesakitan bahagian atas badan ni, disebabkan cara-cara transfer, is the way the women's body is built, is the way lelaki dan wanita ke lain kan, dan wanita dia bila dia transfer, badan dia lebih banyak pusingan sebab sebab women are more flexible, women are more keanjalan tu lebih, ada ligament laxity punya problem, issue dan sebagainya, yang memberi antara faktor-faktor penyebab kenapa ada perbezaan. So untuk wanita yang mengalami spinal cord injury yang menggunakan kerusi roda dan menjalankan transfer, ada research yang menunjukkan. Saya nampak Dr. Nur Azhar, Prof. Nur Azhar kat sini. Saya memang nak ajak dia buat research. Kita dia cara transfer tu lebih banyak torsional effect, body dia banyak berpusing, shoulder dia banyak lagi, the biomechanics tu lain bila wanita menjalankan transfer. Biomechanics tu lain, nanti dia akan pressure distribution tu lain. Cara wheelchair apa tu, wheeling of the wheelchair tu pun lain antara lelaki dan wanita, dan ini menyebabkan risiko-risiko sakit di overuse injury di kalangan wanita. So thank you for asking that, because it is something yang saya nak memperhalusi dan mungkin menjalankan penyelidikan dalam bidang ini. Prof. Nur Azhar, very good research idea. Dan Dr. Nur Karya, for you as someone yang with an expertise in OSHI, occupational safety and health, so I think you also will have some background information on this. Hopefully kita tak ada data kita di Malaysia. Mungkin kita boleh tengok data-data di Malaysia, kita boleh tengok tak semestinya wanita SCI sahaja, tetapi juga wanita OKU yang menggunakan kerusi roda, sama ada apakah yang menyebabkan faktor-faktor terjadinya kesakitan ini. Terima kasih doktor, terima kasih semua. Saya rasa kita terpaksa tutup walaupun Zini. Banyak soalan-soalan. Adalah yeah? Soalan Zini ada satu soalan. I think. Yeah. Yes, hi. Sorry, just sorry. I
Okay, I know Dr. Basri have to go for his vaccination, so I just make this quick. Actually, it's not a question. Dr. Karia, I just want to share with you something, a personal experience. I agree with what Dr. Nazira said, this overcompensation. When I have had a lot of pain initially, bila masa start start doing a lot of activity of daily living, balik pergi kerja, and then you become more active, and because you want to and you can, so you try to do more and more. But what I learned and what I didn't realize is that untuk buat macam the same thing, like just like sitting up, I tend to overcompensate with some other muscles to make myself sitting up, which in a normal person, they wouldn't do. So pain tu dia datang daripada banyak faktor lain, not neuropathy is one, and then this overcompensation is one. So I have spent many, many years trying to correct my overcompensation, making very, very small steps so that I can, let's say, Tarini, I can stand for 15 minutes. Tomorrow, I can, not tomorrow, like maybe half a year later, I can stand for 20 minutes without feeling pain afterwards. You boleh stand, you can stand for like longer, but the problem is after you stop standing, you get a very, like a rebound pain yang sangat teruk because we overcompensate with something else when we do that activity. So what I learned is over the years, I keep trying to do very fine tuning, very, very fine tuning of this overcompensation of the small muscles. And it takes very, very long to slowly build up to be able to withstand, let's say, normal sitting for one hour without feeling pain afterwards, like that lah. So this can be one of the factors that we can, I can suggest to look into instead of just bagi ubat lah, because the ubat is just to relieve only, but it doesn't address the main issue that leads to the pain actually. I just wanted to share this and don't feel so sad. It is a very, very long journey, especially when you're very active. So there's a lot of ways to try to fine tune, and I strongly support Dr. Azira to do this research. I just want to say okay. Yeah, thank you very much, Ziggy. It went back to what Hamidah said at the start. Sebab Hamidah kata apa proses adaptasi yang panjang. You kena belajar mengenali diri sendiri, keupayaan sendiri, dan yes. Also lain orang lain cara dia. So over the time you learn how to fine tune how you do things, and saya tahu especially with bladder management, orang yang aktif, orang yang bekerja, memang dia orang pandai macam mana nak timekan dia CIC, macam mana nak timekan minum air dan sebagainya. Yes, kan? Yes. Bowel especially kan. Yes, yes. Actually, a lot of fine tune lah. Yeah, I agree with the fine tune, and because dah 4 years already, and then the adaptation to pain and something like the bladder control and also the bowel control, but somehow tu lah, they just at one time is a normal for every person, I think, to have a bit frustration when you are not doing anything, something like when I'm lying on bed and suddenly the neuropathy comes, and then it is sometimes benda tu dia akan bothering me lah, something like that macam tu. But somehow whenever I have because for time being I'm still on my regular maximum dose of high end medication from the pain specialist from HKL, but somehow banyak juga lah adaptation lah yang saya buat. Apart from that, saya banyak lakukan physical therapies lah at home, even though atas katil. So benda-benda macam tu, sometimes I can see dia punya pain tu dia boleh turun sikit lah. Sometimes the breakthrough pain 9 to 10, it can first turun sikit sampai 8, 7 over 10 macam tu lah. But somehow tu lah, dia apa yang saya nak sharing, benda ni macam sometimes dia mengganggu kita punya psikologi, kita punya mental issues, kita punya psikologi, kita akan rasa down. But somehow saya nak kata benda tu it's normal for you to feel down, it's normal for you to feel frustrated, but somehow jangan jadikan benda tu penghalang untuk kita achieve more in our life, achieve more with our family, something like that lah.
So don't give up and keep on pushing ourselves. Don't over apa, kita jangan over sangat, kita push sangat, tapi somehow kita have to ada pushing factor. But sometimes kalau kita tak ada pushing factor, then kita akan rasa this is the end of our life. So, benda-benda macam ni yang akan buatkan kita akan rasa down. Kita akan rasa it's nothing much I can do, so I have to give up. No. Apa yang saya macam tadi yang saya share, benda-benda macam tu, terutama macam about my career pathway, because previously I was really into the clinical specialization, but somehow when this thing happened to me, benda-benda macam ni dia menjadikan kita akan rasa lebih redha, bersyukur. Still is a second chance for me, dan saya rasa Allah uji ni kerana saya mampu. Itu yang saya rasalah. Cuma saya just nak share yang benda-benda macam ni, kita jangan rasa down dengan diri kita. Jangan rasa kita okay. Baik, terima kasih doktor sebab atas banyak tips juga dan juga perkongsian tadi kan, memandangkan ada aktiviti lain yang perlu dikejar, kita terpaksalah hentikan dulu sesi kita pada hari ini. Saya percaya ada banyak isu lagi yang kita nak bincang sebenarnya bila kita memperkatakan tentang isu SCI ni ya. Tapi harap kita ada lagi platform lain untuk berdiskusi, dan itulah juga salah satu tujuannya kita ada advocacy peer support group ni kan. So saya ingat saya kira itu saja setakat untuk kali ini, dan kita ambil gambar dulu untuk rekod masa untuk laporan kita. Dan terima kasih semua, jangan lupa jadi ahli masa, support kami dengan tekan butang like di Facebook Masa. Kita pun ada Instagram, kita pun ada YouTube. Mana-mana yang terlepas siaran ini ataupun perkongsian ini, boleh cari, nanti kita akan kongsikan link berkenaannya. Okay. Terima kasih semua, terima kasih Prof, terima kasih semua yang ada hari ini.